Assalamualaikum dan hai murid-murid, bersama dengan saya Din untuk hari ini di Didik TV KPM. Kita ada slot cergas SK. Tapi takkanlah Din seorang-seorang kat sini. Ada gurunya. Nak tahu siapa? Jom kita saksikan profil guru. Baiklah murid-murid, bersama dengan Din hari ini lah Cikgu Ami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Din. Hai, apa khabar murid-murid? Hai, apa khabar? Dah bersenam ke? Sebab kita nak lakukan macam-macam aktiviti dan apa aktiviti untuk hari ini Cikgu Ami akan jelaskan. Okey, aktiviti hari ini ialah kecerdasan berlandaskan kesihatan dalam satu topik daya tahan otot menggunakan alatan. Jadi ya, Cikgu, saya dah bersedia. Cikgu bersedia? Bersedia, Din. Okey, jom kita mulakan aktiviti kita. Jom. Okey, saya dah bersedia, murid-murid pun pasti bersedia. Alatan ada banyak dekat hadapan kita ni cikgu. Apa kita nak buat? Ya, Din. Murid-murid dah tengok aktiviti yang kita akan lakukan ini menggunakan alatan. Untuk aktiviti kali ini, cikgu nak melakukan aktiviti daya tahan otot menggunakan alatan. Wah, daya tahan otot. Daya tahan otot tu macam mana cikgu? Aktiviti mengangkat beban sambil bergerak. Itu maksudnya daya tahan otot ini ialah meningkatkan keupayaan kita lah. Meningkatkan keupayaan daya tahan otot. Baik cikgu, tapi kan ada mini hurdle, ada gelung. Apa kita nak buat ni? Kita nak masuk, keluar ke macam mana? Okey. Untuk aktiviti yang pertama, kita akan memfokuskan bahagian bawah badan kita. Okey, bahagian bawah badan kita iaitu daripada otot quadriceps, otot quadriceps, otot gluteus maximus, otot soleus kita. Wah, banyak juga rupanya otot di bahagian bawah ni. Itu adalah antaranya lah. Okey, kita akan lakukan aktiviti secara ansur maju dari aras rendah dahulu. Iaitu lompat sisi menggunakan gelung. Gelung warna hijau ni. Gelung warna hijau ini. Okey, apa kata cikgu tunjukkan dulu cara yang betul untuk lompat sisi. Okey, untuk cara yang betul melompat sisi menggunakan gelung ialah kita akan mulakan dengan gelung yang kanan. Dan kita akan melompat satu persatu daripada kanan ke kiri, kiri ke kanan. Maksudnya macam tu. Okey, contohnya. Satu. Dua. Tiga. Empat. Sampai 10. Okey, tangan macam mana cikgu sewaktu kita melompat? Sewaktu melompat, tangan akan dihayunkan daripada belakang dan ke atas. Terus melompat ke sisi. Baik, kepala contoh, kita? Kepala pandang hadapan saja. Okey. Contohnya. Satu. Dua. Okey, kita buat sampai 50 cikgu yang ni. 50. Baik. Tapi berhati-hati semasa melompat dari kanan ke kiri, kiri ke kanan supaya kita tidak terpijak gelung. Baik, saya buat sampai 10 cikgu. Cikgu tengok betul ataupun tak teknik juga cara saya, boleh? Boleh, Din. Okey, bersedia dalam kiraan 3. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Baik murid-murid. Ini adalah ansur maju yang pertama menggunakan otot bahagian bawah badan. Tadi kita melakukan pergerakan tu secara perlahan. Kita buat satu persatu. Sekiranya murid-murid mampu untuk melakukan lompat sisi menggunakan gelung ini dalam kadar yang sederhana lagi. Macam mana lebih tu? Pantas. Lebih pantas. Contohnya cikgu akan tunjuk. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kena hati-hati juga cikgu. Kita akan lakukan daripada kadar perlahan. Kalau murid-murid dah meningkat upayaannya, kita akan melakukan dengan kadar sederhana laju. Saya nak cubalah sederhana laju. Boleh? Okey. Yang 3, 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Macam mana rasa kaki kita? Saya rasa kaki otot dekat sini agak ketat. Rasa menggigil-gigil sikit cikgu. Ada rasa sakit tak? Belum lagi. Sebab kita baru ansur maju
aras rendah. Oh, okey. Kita akan pergi ke aras sederhana sikit. Okey. Baik, untuk Din, untuk aras sederhana, tadi aras rendah kita dah gunakan dulu. Okey. So, kita akan tingkatkan sedikit keupayaan daya tahan otot kita dengan menggunakan mini hurdle. Baik. Untuk aktiviti yang kedua ni dinamakan sebagai lompat sisi menggunakan mini hurdle. Okey, mini hurdle yang berada di sebelah gelung kita ni cikgu ya. Ya, yang berwarna oranye. Okey, macam mana tu cikgu kita nak set up kan? Okey. Gelung ini kita akan kebelakangkan. Okey. Kita akan menggunakan satu mini hurdle dalam tingkat ketinggian yang pertama. Okey, kita susun macam mana cikgu? Susun begini. Okey. Okey. Kita jarakkan sedikit yang ini. Okey. Alright. Baik. Murid-murid, dari kanan seperti melompat sisi gelung, dari kanan dan melompat ke kiri. Okey. Daripada kiri akan melompat ke kanan. Okay. Sama juga seperti aktiviti yang pertama, cuma ada ketinggian. Sebab pagar ni macam tinggi sedikit. Tadi tak ada gelung tu je. Betul. Okey. Contoh yang pertama yang cikgu akan lakukan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey. Tapi yang ni cikgu aspek keselamatan sangat-sangat penting sebab kita takut tersadung. Ya, betul. Aspek keselamatan kita perlu tingkatkan sedikit demi sedikit mengikut kemampuan diri kita murid-murid. Okey. Saya kena buat cikgu? Boleh, Din. Cuba buat. Okey, cikgu dalam tengok. Dalam tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ini dipanggil sebagai lompat sisi menggunakan mini hurdle. Okey. Tapi kelajuan dari cikgu perlu ke kita naikkan? Okey. Kalau kelajuan, kita mengikut kemampuan diri kita. Kalau kita rasa kita mampu untuk melakukan dalam kadar yang laju, sederhana laju, kita boleh melakukan. Tapi yang paling penting kita kena tekankan ialah aspek keselamatan. Okey, cikgu. Tapi kan saya tengok ada lagi dua mini hurdle. Ya. Apa aktiviti seterusnya, cikgu? Untuk aktiviti yang seterusnya, kita akan tambah satu lagi mini hurdle. Dua lagi mini hurdle. Okey. Okey, iaitu lompat sisi menggunakan tiga mini hurdle. Tunjukkan cikgu macam mana. Susunan dia macam mana susunannya? Kita akan menggunakan mini hurdle dengan ketinggian kita tambahkan satu ketinggian daripada yang kedua tadi. Okey. Aktiviti yang kedua tadi. So kita akan letak yang pertama dan yang kedua mini hurdle yang kedua. Okey. Cara pergerakan dia daripada kiri ke kanan dan kanan ke kiri. Okey, contoh dia. Satu. Okey. Dua. Tiga. Cikgu, saya risau cikgu keluar sana. Kita tarik sikit. Tarik sikit. Baik. Tarik sikit. Ya, betul. Okey. Okay, boleh kita ataupun kita mula daripada kanan ke kiri. Contoh. Okay. Satu. Dua. Tiga. Satu. Dua. Tiga. Satu, dua, tiga. Itu baru satu. Baru satu. Satu, dua, tiga lagi. Dua. Wah, mencabarlah cikgu ini. Mencabar kan? Ya. Ataupun cikgu buat tunjuk dulu. Okey. Dan Din buat selepas cikgu boleh? Baik, baik cikgu. Okey. Cikgu tunjuk dulu. Kita guna tiga saja. Okey. Boleh? Boleh. Okey. Ya, yang satu mini hurdle ni kita akan tolak ke belakanglah. Okey, saya pakai yang cikgu punya lah nanti. Dia pakai cikgu punya. Boleh. Kita akan mula daripada kanan. Okey. Sini dulu. Okey. Saya biasa macam tinggi ni cikgu. Tinggi ni. Ni rendah sangat. Itu macam orang yang lari berpagar kan? Lari berpagar. Gurau. Hanya maju saja. Okey, kita mula daripada kanan. Daripada kiri ke kanan. Okey, baik. Satu. Dua. Tiga. Satu. Satu. Dua. Tiga. Laju dua. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Satu. Dua. Tiga. Empat. Kita buat lima je, cikgu. Dua. Tiga. Lima. Cukup cikgu lima. Okey, lima. Okey. Boleh dia cuba? Boleh cikgu. Boleh. Okey, bersedia. Okey, kaki kena buka ataupun sebenarnya kena rapat cikgu? Kaki kalau keadaan melompat, kita akan buka. Okey. Tapi kedudukan untuk melompat mini hurdle, kaki kita kena rapat. Rapat tapi bukaan tapak macam V sikit lah. Kena V sikit. Okey. Supaya bila kita landing atau mendarat, tidak terkena hurdle. Baik. Waktu mendarat pun kena bengkokkan sikit lutut. Betul. Baik, cikgu. Saya dah pun bersedia. Bersedia. Tiga, dua, satu. Satu.
Satu. Dua. Aduh, okay, gagal kat sini cikgu. Okey, lagi sekali. Tiga. Empat. Lima. Oh, enam. Tambah satu lagi, Din. Ya, oh, betul. Lebih satu punya. Tak perasan. Sebenar sangat buat. Ha, tak apa, Din. Yang ini untuk aktiviti yang murid-murid mampu untuk lakukan. Ha. Cikgu, kalau murid-murid nak berhenti rehat, boleh tak, cikgu? Boleh. Okay. Sebelum itu, Din, kita tarik nafas dulu. Tarik nafas dulu. Okey, tarik nafas. Turun. Sekali lagi. Turun. Akhir sekali. Tiga. Okey, cikgu, kita berhenti rehat dulu. Tapi sebelum itu, saksikan Panduan Cergas. Panduan cergas untuk kali ini ialah minum air yang secukupnya. Kenapa kita perlu minum air yang secukupnya? Kerana kita perlu mengelakkan daripada dehidrasi semasa melakukan aktiviti senaman fizikal. Kita perlu minum 3 liter air semasa kita ingin melakukan aktiviti fizikal pada hari tersebut. Yang pastinya, murid-murid sedang menonton Cergas SK Didik TV KPM bersama dengan saya, Din, dan juga Cikgu Amir. Ya, Din. Dan Cikgu Amir, saya tak sabar bila tengok ada alatan di sebelah kiri dan kanan kita. Apa aktiviti seterusnya? Aktiviti kali ini, aktiviti daya tahan otot menggunakan alatan untuk memfokuskan bahagian atas kita, bahagian otot atas. Iaitu otot abdomen, kita ada otot pectoralis major, kita ada otot bicep, kita ada otot tricep dan kita ada otot trapezius. Okey. Jadi macam mana kita nak bagi otot-otot kita ni bekerja hari ni, cikgu? Untuk aktiviti kita ada 3 aktiviti yang kita akan lakukan. Aktiviti yang pertama ialah sumo squat. Sumo macam sumo ni. Sumo squat. Tapi kita akan menggunakan alatanlah. Okey. Okey, kita cikgu tunjukkan. Cikgu akan tunjukkan. Kita nak mengambil dumbbell di bawah pun kena ada cara yang betul. Okey. Yang pertama kita kena tegak dan kita kena angkat. Okey. Okey. Sumo squat dalam kiraan 10. Satu. Dua. Tiga. Mata pandang hadapan. Badan perlu tegak. Pastikan bahagian belakang kita tidak kenduk ataupun tidak membongkok. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Wah, cikgu, saya bagi markah cikgu ni A lah. 11. Okey. Saya pula cikgu boleh? Boleh. Okey. Okey, Din dah bersedia? Dalam bersedia. 3 2 1. Okay. Din kena fokuskan aspek keselamatan juga supaya tidak berlakunya kecederaan. Okey, bersedia. Ambil dumbbell dalam kedudukan badan tegak. Okey. Okey, turun. Turun. Pandang hadapan. Okey, baru ambil dumbbell. Okey. Okay, naik ke atas. Ini dipanggil sebagai kettlebell. Okey. Okey, bersedia dalam kiraan. Bersedia. 3. 2, 1, 1. Pandang hadapan. Naik. 1. 2. 3. Pandang hadapan. Oh, pandang hadapan. Okey, okey. 4. 5. 6. 6. Okey. 7. 8. 9. 10. Okey, kenapa kita tak ada tengok bawah, cikgu? Sebab dia akan mendatangkan kecederaan kepada kita punya bahagian belakang badan kita. Kena hati-hatilah ni. Hati-hati. Okey, kena teknik yang betul. Teknik bila yang betul. Cikgu kata jangan pandang bawah, jangan degil. Jangan pandang bawah. Sebab kita menggunakan alatan dumbbell. Kita tak boleh menggunakan alatan ini dengan sesuka hati kita. Kita kena ada cara kita ambil dan cara kita guna. Baik, cikgu. Seterusnya ada dumbbell kecil ni. Ada dumbbell kecil. Untuk dumbbell kecil kita akan lakukan aktiviti yang kedua, iaitu aktiviti squat and dumbbell arm straight up. Nama canggih betul. Nama cikgu. Canggih panjang tapi aktiviti dia satu saja. Okey, macam mana nak buat tu? Kita akan mengambil dumbbell dari bawah menggunakan saiz yang mengikut kemampuan diri kita. Okey. Okey. Tangan kita berada di bawah. Dan kita akan lakukan aktiviti ini seperti aktiviti squat. Kita cuma tambahkan tangan kita untuk straight up saja. Okey. Okey. Bersedia dalam kiraan 3, 2, 1. 1. 2.
3. Tetap tegak dan pandang hadapan. 4. Ya, okay. Betul. Ha, tegak, tangan pastikan dalam kedudukan yang betul. Badan kita lurus dan pandang hadapan. 7. 8. 9. 10. Ini tak rasa macam semput sangat, cikgu? Tak semput. Cuma kita memfokuskan bahagian otot kita saja. Okey, saya tak sabar ni nak tunjukkan cikgu betul tak teknik dan cara saya. Boleh. Okey, okay. Bersedia. Okey, kaki kena buka sikit. Kaki kena buka sedikit, okay. Seperti kedudukan squat. Okey. Kemudian okey, pandang hadapan, badan diluruskan. 3, 2, 1. 1. 1. 2. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. Oh, rasalah saya putar, cikgu. 10. 10. Wah, walaupun cikgu kata atas, tapi peha saya pun terasa lah, cikgu. Terasa juga. Sebab kita berada dalam kedudukan kita squat. Bila kita squat, kita akan menggunakan bahagian kaki juga. Okey, tak boleh ke kalau kita berdiri macam tu, cikgu? Boleh, tak ada masalah. Boleh juga. Boleh juga. Tapi pastikan badan kita dalam keadaan tegak, pandang hadapan dan tidak mendatangkan sebarang kecederaan pada diri kita. Baik. Okey, cikgu. Apakah aktiviti seterusnya? Baik, seterusnya kita masih menggunakan dumbbell mengikut kemampuan diri kita. Menggunakan dumbbell berat yang sesuai untuk diri kita. Okey, seperti aktiviti yang kedua, arm straight up. Kali ini, squat dan dumbbell, iaitu punches. Kita menumbuk, cikgu. Kita menumbuk. Okey, menarik ni. Dalam kedudukan squat. Satu, dua, satu. Turun, satu, dua, dua. Satu, dua, tiga. Okey. Turun, satu, dua, empat. Turun, satu, dua, lima. Turun, satu, dua, enam. Turun, satu, dua, tujuh. Turun, satu, dua, lapan. Turun, satu, dua, sembilan. Turun, 1, 2, 10. Wah, cikgu. Nampak menarik sebab kita menggunakan apa? Punches. Punches. Tapi kena hati-hatilah. Dumbbell ni berat. Ya, kita pelbagaikan kita punya aktiviti supaya aktiviti itu boleh mendatangkan manfaat kepada diri kita. Okey. Saya nak cuba buat, cikgu. Nampak sikit macam pendekar. Boleh. Okey. Bersedia dalam keadaan kiraan macam 3, ni, cikgu. Macam ni, pegang. Pegang. Lepas macam tu, ni. Macam tu. Punches. Okey. Kiraan 3. 2, 1. 1, 2, 1. Betul. Turun, betul. Okey. Turun. 1, 2, 2. Turun. 1, 2, 3. Turun. 1, 2, up. 4, yes. Okey. 1, 2, 5. Turun. 1, 2, 6. Okey. 1, 2, 7. Turun dulu. Oh, turun. Turun dulu. Turun. Punca. 1, 2, up. Oh, yes, sambil kita tarik, kita berdiri. Berdiri, betul. Okay. Turun, 1, 2, 8. Okey, turun, 1, 2, 9. Turun, 1, 2, 10. Walaupun aktiviti ini ialah aktiviti daya tahan otot, Din. Tapi dia juga berkait dengan koordinasi tubuh badan kita. Okey. Kalau kita tak ada koordinasi, dia akan berlaku seperti yang Din buat tadi. Maksudnya? Cikgu, turun dulu. 1, 2 baru naik. Okay. Tapi Dan punches dulu baru turun. Betul tak? Oh, salah. Salah. Dia tak koordinasi ada tubuh badan. Berkait juga. Koordinasi tadi salah. Kena betul-betul. Okay. Walaupun dia daya tahan otot menggunakan alatan, tapi dia berkait juga dengan koordinasi tubuh badan kita. Okey. Murid-murid semua okey ataupun tak? Ataupun dah pun berpeluh-peluh kepenatan dekat rumah tu? Kita kena tarik nafas dulu ke, cikgu? Okey, tarik nafas dulu untuk mengelakkan kita punya pernafasan laju. Okey, sedia. 1. Tarik. 2. Akhir sekali. Tarik. 3. 3. Jadi murid-murid semua dapat tangkap tak apa yang cikgu ajarkan pada tadi? Tapi ada yang dahaga, saya pun dahaga, nak minum dulu, nak rehat dulu, cikgu. Kita rehat dulu untuk kita lakukan aktiviti seterusnya. Baik. Terus tonton Cergas SK di Didik TV KPM. Okey, baik. Untuk aktiviti kali ini,
seperti yang seperti biasa daya tahan otot, okay, tanpa menggunakan menggunakan alatan. Kali ini kita menggunakan berat badan kita sebagai beban untuk kita melakukan aktiviti daya tahan otot. Oh, saya tak sabar cikgu. Apa kata kita mulakan dengan aktiviti yang pertama ni? Okey, untuk aktiviti yang pertama ialah kita memfokuskan keseluruhan badan kita, bahagian otot bawah dan juga bahagian otot badan. Okay. Aktiviti yang pertama ialah berpis tanpa melompat, Din. Berpis tanpa melompat. Oh, nampak macam senang sebab tanpa melompat. Tanpa melompat. Tapi dia akan lakukan dalam keadaan yang agak susah juga. Macam mana caranya tu? Yang pertama, seperti biasa dalam kedudukan berpis, murid-murid cikgu percaya kamu dah belajar berpis itu apa. Okey, yang pertama, 1, 2, 3, up. Itu tapi kan cikgu, kalau ada murid-murid yang tak tahu berpis itu apa? Kalau tak tahu berpis itu apa, berpis itu ialah pergerakan kita turun tangan kaki ke belakang dan kita naik ke atas tangan berada di atas tanpa melompat. Itulah berpis. Okey, okay, seperti pergerakan cikgu. Boleh kita buat sama-sama? Boleh buat sama-sama. Tanpa melompat. Okey. Baik, bersedia dalam kiraan 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 9. 10. Oh, turun lagi. 10. Akhir sekali. Okey. Patutlah cikgu kata satu badan. Memang satu badan rasa, kita cikgu. Kita menggunakan keseluruhan otot badan kita. Dari tangan, bahu, peha semua rasa. Betul. Itu ansur maju yang pertama. Okay. Kita tingkatkan sedikit kita punya aktiviti kali ini. Okay. Berpis dan kita tambah dengan melompat. Okey, kena melompat. Okey, kalau nak melompat nanti, dari berpis tu melompat, naik tangan naik macam tu. Ya, betul. Okey, cikgu tunjukkan dulu. Cikgu tunjuk dulu pergerakan dia. Yang pertama, kaki luruskan dan melompat. Satu. Okey. Boleh? Satu. Oh, melompat ke melompat tinggi ke ataupun sederhana? Mengikut kemampuan diri kita. Okey. Okey, bersedia? Bersedia. Sedia dalam keran. 3, 2, 1. 1. 2. 3. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Wah, selesai. Selesai. Sangat-sangat menyeronokkan apabila kita melompat. Untuk tips murid-murid obesiti, kamu boleh melakukan berpis tanpa melompat. Tak perlu lompat. Just lakukan pergerakan berpis saja. Dan hati-hati bila kita melompat mendarat tu takut tercedera pula. Betul. Bagi mengelakkan kecederaan kepada diri kita, kita perlu mengikut kemampuan diri kita. Okey, cikgu, apa kesimpulan daripada aktiviti kita pada hari ini? Okey, boleh tak kita tak nafas dulu? Boleh, cikgu. Boleh, okey, sini dia. 1. 2. 3. Barulah boleh bernafas. Pernafasan kita terkawal. Betul. Barulah pernafasan kita terkawal. Okey, lagi sekali. Apa rumusan aktiviti kita pada hari ini? Baiklah, rumusan kali ini iaitu aktiviti kita pada hari ini daya tahan otot menggunakan alatan. Apa di daya tahan otot? Ialah keupayaan kita untuk melakukan pekerjaan seharian daripada rintangan yang ada pada diri kita. Okey, maksudnya kalau adik-adik balik sekolah, bawa beg, ada lompat air, melompat. Boleh melompat. Maksudnya melompat. Dengan beban, murid-murid boleh melompat. Okey. Ada beban, murid-murid melompat. Maksudnya itu adalah salah satu daya tahan otot yang kita boleh lakukan. Ya, sangat-sangat berguna. Semoga bermanfaat aktiviti-aktiviti kita pada hari ini. Sekali lagi, terima kasih banyak-banyak Cikgu Amin. Terima kasih, Din, kerana bersama dengan saya melakukan aktiviti daya tahan otot. Ya, harap bermanfaat lagi sekali kepada murid-murid yang sedang menonton Cergas SK di Didik TV KPM. Bye-bye. Bye.